Salam sejahtera, semua kawan-kawan. Sebelum video hari ini bermula, saya ingin bertanya kepada semua rakan yang sedang menonton. Adakah di dapur rumah Anda juga ada seorang kawan lama yang setiap hari bekerja keras tanpa mengeluh dalam diam, tetapi Anda tidak boleh hidup tanpanya walau sehari pun? Dia mungkin bukan peralatan elektrik yang paling mahal atau hiasan yang paling menonjol, tetapi dialah Swiss pertama yang kita tekan setiap kali bangun pagi. Bunyi yang sedang menggelegak di dalamnya boleh dikatakan sebagai musik permulaan hari kita. Ya, betul. Apa yang saya maksudkan ialah cerek elektrik yang kita gunakan setiap hari untuk memasak air, membancuh teh, dan membuat kopi. Minum air adalah amalan kesehatan yang paling mudah dan paling penting di dunia. Dan menggunakan cerek elektrik untuk memasak air boleh dikatakan sebagai tabiat yang paling mudah, cepat, dan biasa dalam keluarga modern kita. Tetapi, kawan-kawan sekalian, baru-baru ini tersebar satu dakwaan yang sangat menakutkan di internet, mengatakan bahwa jika kita selalu minum air yang dimasak dengan cerek elektrik, kita mudah mendapat kanser dan ia juga akan merosakkan saraf otak kita. Dakwaan ini benar-benar menakutkan ramai rakan kita yang mementingkan kesehatan. Semua orang terfikir, macam mana boleh jadi macam ni? Cerek elektrik di rumah kami dah digunakan sejak zaman datuk dan nenek lagi, dah berpuluh-puluh tahun. Kami minum setiap hari. Adakah ini bermakna setiap hari kami tanpa sedar meminum air beracun yang merosakkan badan? Dalam video hari ini, saya akan menjadi seorang Sherlock Holmes kesehatan. Misi kita adalah untuk menyelesaikan misteri cerek elektrik penyebab kanser ini untuk Anda. Pertama sekali, kita akan menganalisis modus operandi kabar angin ini dengan jelas. Dengan menggunakan bahasa yang paling saintifik dan mudah difahami, saya akan memberitahu Anda, adakah air yang dimasak dengan cerek elektrik selamat? Bagaimana cara kita memeriksa cerek di rumah supaya kita boleh berasa 100% yakin? Seterusnya, dan ini adalah bahagian paling penting hari ini, kita akan menjejaki dan mendedahkan 3 jenis air maut yang sering diabaikan oleh ramai di antara kita, tetapi sebenarnya telah diberi amaran oleh dokter dan pertubuhan kesehatan sedunia. Jika diminum dengan cara yang salah, ia benar-benar boleh merosakkan hati dan buah pinggang, malah mengaktifkan sel kanser di dalam badan kita. Salah satu daripadanya malah merupakan minuman kasih sayang yang disediakan setiap hari oleh ramai ibu bapa untuk anak-anak mereka. Anda pasti tidak akan menyangka bahwa kasih sayang yang ditunjukkan itu mungkin sedang merosakkan hati anak Anda. Lebih penting lagi, di akhir video, saya akan mengajar Anda semua 3 peraturan EMAS untuk minum air secara sehat yang boleh kita amalkan dengan mudah dalam kehidupan seharian. Ini adalah satu harta karun yang dapat membantu kita secara asasnya untuk menjadi lebih sehat dan menjauhi penyakit. Saya juga akan berkongsi jadwal waktu minum air keemasan, mengajar Anda waktu terbaik untuk minum air dalam sehari untuk mendapatkan kesan yang maksimum. Setelah Anda mempelajarinya, ia umpama mengupah seorang pakar kesehatan pribadi untuk diri sendiri. Jadi sila tonton dengan sabar hari ini. Sebelum kita masuk ke topik utama, jika Anda juga ingin belajar cara minum setiap tegukan air dengan betul untuk menjaga kesehatan Anda, sila klik butang langgan di bawah dan aktifkan loseng kecil. Dengan cara itu, kelas kesehatan kita tidak akan sesat. Jika Anda suka perkongsian kami hari ini, sila type minum sihat di ruangan komen untuk kita saling memberi semangat demi kesehatan bersama. Baiklah, sekarang kita mulakan siasatan kita. Pertama sekali, kabar angin sensasi yang mengatakan cerek elektrik menyebabkan kanser. Apakah asas teorinya? Kabar angin itu berkata begini. Bahagian dalam kebanyakan cerek elektrik diperbuat daripada keluli tahan karat. Untuk meningkatkan kekerasan dan kekuatannya, sejenis unsur logam yang dipanggil mangan-manganese ditambah ke dalam keluli tahan karat. Apabila kita menggunakan cerek jenis ini untuk memasak air, mangan di dalamnya akan terlarut ke dalam air. Jika kita minum air yang mengandungi manggan berlebihan ini untuk jangka masa yang panjang, ia akan menyebabkan keracunan manggan, merosakkan saraf otak kita, menyebabkan daya ingatan merosot, tindak balas menjadi perlahan, malah meningkatkan risiko kanser. Kawan-kawan sekalian, dakwaan ini kedengaran sangat logik dan saintifik bukan? Ia membuatkan kita sangat takut. Tetapi di sini, saya ingin meminta Anda semua untuk menarik nafas lega. Dakwaan ini adalah contoh tipikal penyebaran maklumat yang menakutkan. Ia hanya memberitahu separuh kebenaran, tetapi sengaja mengabaikan separuh lagi kebenaran yang lebih penting.
Kita mesti akui, jika badan kita mengambil mangan secara berlebihan, ia memang akan membahayakan sistem saraf kita. Tetapi, tahukah Anda, mangan pada masa yang sama adalah sejenis unsur surih penting yang sangat diperlukan oleh badan kita. Ia seperti skru kecil di dalam badan kita. Walaupun jumlah yang diperlukan tidak banyak, ia sangat penting. Perkembangan tulang kita, pengawalan gula dalam darah, dan fungsi sihat saraf otak kita, semuanya memerlukan jumlah mangan yang mencukupi untuk dikekalkan. Jika badan kita langsung tiada mangan, kita pula yang akan jatuh sakit. Jadi isu utamanya bukanlah sama ada terdapat manggan di dalam cerek, tetapi berapa banyak manggan yang terlarut ke dalam air, dan adakah jumlah yang kita minum itu cukup untuk menjadi satu ancaman? Ini membawa kita kepada fakta kedua dan yang paling penting. Negara kita mempunyai piawaian keselamatan yang sangat-sangat ketat untuk semua bahan yang bersentuhan dengan makanan. Sebuah cerek elektrik yang layak dijual di pasaran mesti menggunakan apa yang kita panggil keluli tahan karat grade makanan. Yang paling biasa ialah keluli tahan karat 300 umpot yang sering kita lihat pada periuk dan kuali. Kehebatan keluli tahan karat Trico 4 ini terletak pada penambahan kromium dan nikel dalam kadar yang lebih tinggi. Kedua-dua logam ini akan membentuk satu lapisan pelindung pasif yang sangat padat, stabil, dan tidak dapat dilihat dengan mata kasar di permukaan keluli tahan karat. Lapisan ini seolah-olah memakaikan keluli tahan karat itu dengan perisai yang kebal dan sangat tahan kakisan. Dalam persekitaran neutral seperti memasak air atau sup, jumlah mangan yang terlarut ke dalam air adalah sangat-sangat sedikit. Para saintis yang berwibawa telah menjalankan eksperimen yang teliti. Sebuah cara keluli tahan karat terumpok yang layak, walaupun Anda minum 2 liter air yang dimasak daripadanya setiap hari, jumlah mangan yang Anda ambil dari air itu hanya kira-kira 0, 2 miligram. Apakah maksud angka ini? Seorang dewasa yang sehat memerlukan kira-kira 4 hingga 5 mg manggan setiap hari dari diet normal kita, contohnya dari nasi, ke kacang, dan kacang yang kita makan, untuk mengekalkan fungsi normal badan. Anda lihat, 0,02 mg yang terlarut dari cerek itu, jika dibandingkan dengan 4 mg yang diperlukan oleh badan kita setiap hari, bukankah ia langsung tidak sepadan? Ia jauh lebih rendah daripada keperluan asas badan kita. Bagaimana mungkin ia boleh menyebabkan keracunan? Jadi kawan-kawan sekalian, sila ingat kesimpulan paling penting hari ini. Selagi Anda menggunakan cerek elektrik yang diperbuat daripada keluli tahan karat grade makanan 304 yang layak, air yang dimasak daripadanya adalah benar-benar selamat. Kabar angin itu hanyalah kebimbangan yang tidak berasas. Jadi bagaimana kita nak tahu sama ada cerek di rumah kita diperbuat daripada keluli tahan karat 304 yang layak? Sangat mudah. Anda boleh pergi ke dapur sekarang, ambil cerek elektrik Anda, dan terbalikannya. Biasanya, pengeluar yang bertanggung jawab dan layak akan mencop dengan jelas perkataan SUS 304 atau keluli tahan karat grade makanan 304 di bahagian bawahnya. Jika cerek Anda mempunyai tanda ini, maka Anda boleh berasa 100% yakin ia adalah teman yang boleh dipercayai. Tetapi, jika cerek Anda dibeli beberapa tahun lalu di pasar malam atau gerai tepi jalan jenis yang sangat murah dan tiada sebarang tanda di bahagian bawahnya, maka Anda perlu berhati-hati karena ia berkemungkinan besar menggunakan keluli mangan tinggi yang kosnya lebih rendah, seperti keluli tahan karat 201. Bahan jenis ini ibarat bahan binaan yang tidak berkualiti. Ketahanan kakisannya lebih lemah, dan ia memang berisiko melepaskan lebih banyak manggan apabila bertemu dengan bahan berasit atau selepas penggunaan jangka panjang. Jadi demi keselamatan, saya kadangkan Anda gantikan sahaja cerek yang tidak diketahui asal-usulnya itu. Melebur sedikit uang untuk membeli cerek keluli tahan karat 304 yang mempunyai tanda yang jelas adalah sangat berbaloi demi ketenangan fikiran. Baiklah kawan-kawan, setelah kita membersihkan nama baik cerek elektrik kita yang setia, sekarang barulah kita perlu benar-benar berwaspada untuk mengenali beberapa jenis air maut yang perlu kita elakkan dalam kehidupan seharian. Air-air ini tiada kaitan dengan cerek kita, tetapi ia sangat berkait rapat dengan konsep yang salah dan tabiat buruk kita. Air maut pertama, air terlalu panas melebihi 65 degrees cent.
Ini adalah kesilapan yang paling mudah kita lakukan atas dasar kasih sayang atau tabiat. Kita sebagai orang Asia, bukankah kita ada satu sentimen istimewa yang dipanggil minum selagi panas, makan selagi panas. Sama ada minum teh, sup, atau air, kita selalu rasa perlu minum sehingga tahap melekur di mulut barulah rasa selesa dan sedap. Ungkapan prihatin yang paling biasa di antara keluarga dan rakan-rakan juga adalah, "Jom, minum sup ni selagi panas." Tetapi kawan-kawan sekalian, tabiat yang kita anggap sebagai tanda kasih sayang ini mungkin secara tidak sadar sedang mencederakan esofagus kita. Agensi Antarabangsa untuk Penyelidikan Kanser di bawah Pertubuhan Kesehatan Sedunia telah lama menyatakan dengan jelas bahwa minuman panas yang melebihi 65 darjah Celcius diklasifikasikan sebagai karsinogen kumpulan 2A. Apa maksud tahap ini? Maksudnya, ia mempunyai sifat karsinogenik yang jelas pada haiwan dan kemungkinan besar juga karsinogenik kepada manusia. Mengapa? Kerana mulut kita, terutamanya mukosa esofagus kita, sangat halus, seperti sekeping tahu telur yang paling lembut. Suhu tertinggi yang boleh ditahannya hanyalah sekitar 50 hingga 1 darjah Celcius. Sebaik sahaja ia melebihi 65 darjah, lapisan mukosa yang halus ini akan melekur. Cuba Anda fikirkan baik-baik. Jika kulit tangan kita secara tidak sengaja terkena air yang baru mendidih, bukankah ia akan terus menjadi merah, melepuh, dan sangat sakit? Jadi, bagaimana pula esofagus kita yang lebih rapuh dan tidak dilindungi boleh menahannya? Jika kita hanya sesekali terlekur, mukosa esofagus kita mempunyai keupayaan pemulihan yang kuat dan akan sembuh sendiri. Tetapi, jika kita mempunyai tabiat minum air panas dan makan makanan panas untuk jangka masa yang panjang, ia seolah-olah kita setiap hari memaksa esofagus kita melalui tragedi melekur, pulih, melekur lagi, pulih lagi. Dalam kitaran ganas pemusnahan dan pembinaan semula yang tidak berkesudahan ini, sel-sel esofagus kita menjadi seperti sekumpulan pekerja binaan yang keletihan. Di bawah tekanan kerja lebih massa yang berpanjangan, mereka sangat mudah membuat kesilapan. Dalam proses mereplikasi sel baru, mereka mungkin tersalah ambil pelan, reka bentuk yaitu DNA, menyebabkan mutasi, dan akhirnya boleh berkembang menjadi kanser esofagus yang paling kita takuti. Saya pernah mendengar seorang rakan dokter berkongsi satu kes. Seorang pesakit bernama Encik Lim, berusia lebih 50 tahun, adalah seorang penggemar makanan tegar. Makanan kegemarannya ialah steamboat pedas. Dia mempunyai satu tabiat ketika makan steamboat. Tauhu atau darah beku yang baru sahaja diangkat dari periuk yang mendidih, dia mesti terus masukkan ke dalam mulut untuk menikmati sensasi panas melekur itu. Rakan-rakannya sering mengusiknya sebagai tekak besi. Dia telah makan dengan cara ini selama 2-30 tahun. Beberapa tahun lalu, dia mula merasakan tekaknya seperti sedikit tersangkut ketika menelan makanan, tetapi dia menyangka ia kerana faktor usia dan tidak mengambil berat. Sehinggalah kemudiannya dia tersedak walaupun ketika minum air dan berat badannya turun beberapa kilogram, barulah dia pergi ke hospital untuk membuat endoskopi. Keputusannya adalah kanser esofagus peringkat pertengahan. Dokter memberitahunya bahwa mukosa esofagusnya telah lama rosak dan penuh parut akibat rangsangan berulang kali dari makanan panas kegemarannya. Jadi kawan-kawan sekalian, mulai hari ini mari kita bersama-sama mengubah tabiat berbahaya minum selagi panas ini kepada minum suam. Apa sahaja yang hendak diminum, sama ada air, teh atau sup, sila biarkan ia sejuk sedikit dahulu. Tunggu sehingga Anda sentuh dengan bibir dan tidak terasa melekur, barulah minum perlahan-lahan. Perubahan mudah ini adalah barisan pertahanan yang paling penting untuk melindungi esofagus kita. Air maut kedua, teh pekat. Ini adalah perangkap yang paling mudah dijejaki oleh ramai rakan kita yang gemar minum teh. Minum teh adalah budaya kita selama beribu-ribu tahun dan juga satu amalan kesehatan yang sangat baik. Teh kaya dengan polifenol dan katekin yang merupakan antioksidan yang baik, tetapi apa sahaja yang berlebihan adalah tidak baik. Jika teh dibancu terlalu pekat dan diminum terlalu banyak, ia mungkin akan berubah dari amalan sihat menjadi amalan yang merosakkan buah pinggang. Saya kenal seorang bernama Pak Cik Chong. Beliau adalah seorang peminat teh tegar. Selepas bersara, hobi terbesarnya adalah mengkaji daun teh.
Ruang tamunya penuh dengan pelbagai jenis teko dan daun teh yang mahal. Dari pagi hingga malam, kawan teh tidak pernah lekang dari tangannya. Dan teh yang dibancunya sangat pekat, warnanya gelap seperti kicap dan rasanya pahit dan kelat. Dia selalu merasakan cara ini barulah kau dapat menyegarkan dan setimpal dengan daun teh yang berkualiti. Akibatnya, beberapa tahun lalu, semasa pemeriksaan kesehatan pesara syarikat, didapati fungsi buah pinggangnya sudah berada di tahap kritikal. Imbasan ultrabunyi juga menunjukkan beberapa batu karang kecil di dalam buah pinggangnya. Dokter memberinya amaran yang sangat serius. Kemungkinan besar buah pinggangnya rosak akibat tabiat minum teh pekat setiap hari selama berpuluh-puluh tahun. Mengapa teh pekat merosakkan buah pinggang? Terdapat dua sebab utama. Pertama, fluorida. Semasa proses tumbesaran, daun teh menyerap sebagian fluorida dari tanah. Jika kita minum teh yang sangat pekat untuk jangka masa yang panjang, kita akan mengambil fluorida secara berlebihan. Lebih 90% daripada fluorida ini perlu ditapis dan disingkirkan oleh buah pinggang kita. Ini ibarat penapis air di rumah Anda. Jika Anda setiap hari menggunakan air yang sangat kotor untuk menapisnya, bukankah kartridge penapis itu akan cepat rosak? Jangka panjang, ia akan meningkatkan beban buah pinggang kita dengan ketara. Sebab kedua ialah oksalat. Teh pekat mengandungi sejumlah besar oksalat. Oksalat ini sangat mudah bergabung dengan kalsium yang kita ambil dari makanan, membentuk sejenis kristal yang tidak larut dalam air yang dipanggil kalsium oksalat, atau apa yang kita kenali sebagai batu karang dalam buah pinggang. Batu karang bukan sahaja menyebabkan sakit pinggang yang teruk, tetapi ia juga boleh menggores dan mensederakan sistem kencing kita, menyebabkan keradangan dan merosakkan lagi fungsi buah pinggang kita. Jadi kawan-kawan sekalian, teh memang baik untuk diminum, tetapi ingatlah untuk minum teh yang cair. Bagaimana nak menilainya? Sangat mudah. Jika teh yang ada bancuh warnanya jernih dan lutsinar, Anda masih boleh nampak dasar kawan dan rasanya ringan dan menyegarkan, maka ia adalah teh yang baik untuk kesehatan. Jika warnanya sudah gelap dan gerah, rasanya hanya pahit dan kelat, malah membuatkan lidah Anda terasa kesat, maka ia adalah teh pekat yang sedang merosakkan buah pinggang Anda. Air maut ketiga, jus buah segar, tanpa serat. Ini adalah pembunuh manis yang menyamar dengan sangat baik dan berjaya sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Ini adalah kesilapan yang dilakukan oleh terlalu banyak keluarga. Kita selalu beranggapan minuman yang dijual di luar semuanya mengandungi gula tambahan dan bahan kimia, tidak sehat. Jadi, jus buah yang kita perah sendiri di rumah menggunakan buah-buahan segar pastinya yang paling semula jadi tanpa bahan tambahan, paling berkhasiat dan sehat bukan. Ramai ibu bapa demi memastikan anak-anak atau kucu-kucu yang tidak suka makan buah mendapat vitamin akan dengan sabar menyediakan segelas jus buah kasih sayang setiap pagi. Kawan-kawan, hari ini saya ingin memberitahu Anda satu kebenaran yang mungkin akan sangat mengejutkan Anda. Kebanyakan jus buah segar, jika Anda menapis keluar semua hampasnya, kemudaratannya kepada hati kita adalah hampir sama dengan minum air berkarbonat. Kenapa saya berkata begitu? Karena apabila buah dikisar menjadi jus, komponen yang paling berharga di dalamnya, yaitu serat makanan yang dapat melambatkan kenaikan gula dalam darah dan menggalakkan pergerakan usus, semuanya berada di dalam hampas yang Anda buang itu. Apa yang tinggal di dalam gelas jus itu, selain air, komponen utamanya adalah fruktosa. Ia hanyalah segelas air gula semula jadi yang pekat. Fruktosa ini sangat berbeza dengan sukrosa atau glukosa yang biasa kita makan. Di dalam badan kita, hampir hanya ada satu organ yang boleh memetabolismekan fruktosa, yaitu hati kita yang bekerja keras. Sel-sel lain di dalam badan kita tidak begitu pandai menggunakan fruktosa, jadi hampir semua kerja metabolisme diserahkan kepada hati. Anda boleh bayangkannya begini, glukosa adalah seperti mata uang universal di negara kita, setiap bandar dan pekan, yaitu setiap sel dalam badan kita, boleh menggunakannya secara langsung. Manakala fruktosa adalah seperti sejenis mata uang asing yang istimewa. Hanya bank pusat negara kita, yaitu hati kita, yang mempunyai peralatan untuk memprosesnya. Apabila Anda makan sebiji epal secara perlahan-lahan, fruktosa di dalamnya adalah seperti beberapa orang pelancong asing yang datang perlahan-lahan ke bank pusat. Bank boleh menukarnya dengan mudah. Tetapi, apabila Anda minum segelas besar jus pekat,
yang diperbuat daripada 3-4 biji oren atau 5-6 biji apel sekaligus. Sejumlah besar fruktosa akan datang seperti sebuah van perisai yang tiba-tiba menkurahkan berjuta-juta wang asing di kaunter bank pusat. Hati kita, bank pusat ini, langsung tidak sempat untuk menukarnya menjadi tenaga. Ia terpaksa mengaktifkan satu prosedur kecemasan, menukar semua fruktosa berlebihan yang tidak dapat diproses ini menjadi trigliserida, yaitu lemak dan menyimpannya di dalam gudang hati. Hari ini simpan sedikit, esok simpan sedikit. Lama-kelamaan, hati kita akan dipenuhi dengan lemak ini, membentuk apa yang kita kenali sebagai penyakit hati berlemak bukan alkohol. Hati berlemak adalah permulaan kepada hepatitis, sirosis hati, dan juga kanker hati. Jadi kawan-kawan sekalian, sila ingat, buah-buahan adalah untuk dimakan, bukan untuk diminum. Makan buah secara keseluruhan, kunyah perlahan-lahan, biarkan serat di dalamnya melambatkan penyerapan gula. Itulah cara terbaik untuk badan kita. Baiklah, setelah bercakap tentang 3R maut ini, di penghujung video kita, saya akan berkongsi dengan Anda 3 peraturan EMAS untuk minum air secara sihat. Sila ingat baik-baik. Peraturan EMAS pertama. Minum air pada suhu yang betul. Amalkan tabiat baik minum air suam. Apa sahaja yang hendak diminum, jangan melebihi 60 darjah Celcius. Suhu yang paling selamat adalah apabila bibir Anda menyentuhnya dan tidak terasa melekur. Terutamanya selepas bersenam atau pulang dari cuaca panas, jangan sekali-kali minum air berais dengan gelojo. Ini akan memberi kejutan yang besar kepada jantung dan perut kita. Peraturan EMAS kedua, minum teh dengan kepekatan yang betul. Nikmatilah keseronokan minum teh, tetapi ingatlah untuk menikmati aromanya, bukan meminumnya dengan pekat. Memilih teh cair yang jernih dan ringan adalah cara sebenar untuk menjaga kesehatan. Dan Kuba elakkan minum teh yang telah dibiarkan semalaman karena polifenol di dalamnya akan teroksida dan mudah membiak bakteria. Peraturan EMAS ketiga, minum air dalam bentuk asalnya. Minuman terbaik untuk badan kita sentiasa adalah air kosong, buah-buahan, sila makan, sayur-sayuran, sila makan. Mengurangkan pengambilan sebarang minuman bergula adalah langkah paling mudah dan paling berkesan untuk melindungi hati dan buah pinggang kita, serta menjauhi kanker. Baiklah kawan-kawan, perbincangan kita mengenai topik penting keselamatan minum air berakhir di sini. Mari kita imbas kembali 3 perkara penting untuk diingati hari ini. Pertama, kita perlu memecahkan mitos. Selagi Anda menggunakan cerek elektrik keluli, tahan karat 304 yang layak. Air yang dimasak daripadanya adalah selamat dan sama sekali tidak akan menyebabkan kanker. Apa yang perlu dibimbangkan adalah cerek murah yang tidak diketahui asal-usulnya dan tiada tanda pengesahan. Kedua, kita perlu ingat baik-baik. Bahaya sebenar datang dari 3R maut ini. Pertama, air terlalu panas melebihi 650 Celsius, berisiko menyebabkan kanker esofagus dalam jangka panjang. Kedua, teh yang terlalu pekat berisiko merosakkan buah pinggang kita secara perlahan-lahan. Ketiga, jus buah segar tanpa serat. Ia adalah racun manis yang boleh menyebabkan hati berlemak tanpa kita sadari. Ketiga, kita perlu menguasai 3 peraturan EMAS minum air sihat, yaitu minum air pada suhu yang betul, minum teh pada kepekatan yang betul, dan minum air dalam bentuk asalnya. Kawan-kawan sekalian, Anda lihat kesehatan sebenar tersembunyi dalam perkara-perkara kecil dan mudah seperti minum air. Pilihan yang kita buat setiap hari apabila terkumpul akan menentukan kesehatan kita pada masa hadapan. Mulai hari ini, mari kita bersama-sama minum setiap tegukan air dengan betul demi kesehatan diri kita dan keluarga. Saya harap perkongsian hari ini benar-benar bermanfaat untuk Anda. Jika Anda suka perkongsian kami, jangan loke untuk menekan butang suka pada video kami, langan saluran kami, dan kongsikannya kepada semua ahli keluarga dan rakan-rakan yang Anda sayangi. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.